Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada kumpulan Rosino, saya ingin mengucapkan tahniah kepada band ini kerana telah mengeluarkan single terbaru bertajuk Ego. Saya dah dengar, saya sangat berpuas hati dan juga dengan kualiti production yang ada pada lagu ini. Dan cuma saya rasa macam terkejut juga sebab ada juga production berkualiti yang sebagainya yang macam ni di Malaysia, band-band yang berkualiti. Cuma itulah, oleh kerana music business Malaysia ni taklah sekembang mana, tak sebesar mana. Kita di Malaysia ramai yang berbakat, contohnya kumpulan Rosino ni. Itulah bila terdengar, bila saya dengar berulang kali, saya rasa macam kagum dengan kualiti yang diberikan oleh kumpulan Rosino dengan lagu tajuk Ego ni. Saya sungguh suka. Saya sangat suka dengan lagu band Rosino. Daripada segi teknikal, daripada segi performance, vokal, ada karakter dan juga lirik dengan melodi dia sangat bagus. Dan harap peminat-peminat metal dapat memberikan lebih ruang dan peluang untuk mereka supaya mereka dapat pergi lebih jauh dalam bidang muzik ni. Daripada segi itulah, daripada segi teknikal, saya bangga. Saya tengok ada juga anak-anak muda di Malaysia yang boleh menghasilkan lagu sebaik ni. So, tahniah kepada Rosino. InsyaAllah anda akan berjaya dengan usaha yang kuat. Saya menyokong kerjaya dan juga masa depan band ni. Saya menyokong. InsyaAllah kalau saya juga diberi peluang untuk menerbitkan lagu untuk band ini, saya sangat sangat berbangga. Dan selamat maju jaya kepada band member. InsyaAllah anda akan berjaya. Itu sajalah. Assalamualaikum.